Saya masuk apa ni penilaian darjah 5 tu, I always feel like it's not to get the result but rather nak pergi masuk MRSM. I cannot imagine seriously tanpa Mara memberi peluang kepada adik-beradik saya, saya tak tahu di mana kami berada. That is the biggest opportunity that has been given to orang kita lah. Assalamualaikum, nama saya Kamarul Rizwan Muhammad. Saya merupakan Group CEO kepada Uzman Berhad. Saya juga merupakan Presiden Ansara Malaysia, asalnya daripada MRSM Kota Baru 1985. Bila saya masuk MRSM 1985, I'm actually the third members of the family yang masuk MRSM. Abang saya masuk MRSM, kakak saya pun masuk MRSM. Masa first time abang masuk MRSM is a euphoria for the family. Everybody was so happy. MRSM is such a good institution. Semua orang kat kampung saya tu, siapa dapat MRSM tu, kira hebatlah, alhamdulillah. Melihat pada ahli keluarga saya yang telah pergi ke sana, adik-beradik, sepupu dan sebagainya, MRSM adalah lebih menyeluruh bagi saya. Dan itulah yang mendorong saya daripada sekolah rendah bercita-cita untuk pergi ke MRSM. Mara telah memberi, pertama memberi peluang. Ramai orang-orang yang tidak berkemampuan, back then 1985, orang Bumiputera ni, the majority of B40 adalah orang Melayu, orang Bumiputera. And Mara telah memberi peluang kepada orang seperti saya dan keluarga saya. Okay? I cannot imagine seriously tanpa Mara memberi peluang kepada adik-beradik saya, saya tak tahu di mana kami berada. Okay? Mungkin saya menjadi nelayan ataupun masih saya menjadi petani di tempat juga. Okay? Because, but that is the biggest opportunity that has been given to orang kita lah. Okay? Bagi saya masa tu, what it shows is everybody is sama sahaja. Apa yang membezakan kita ialah menggunakan peluang yang ada dan bekerja keras untuk menjastikan kita ni, walaupun kita daripada yang kurang bermampuan, boleh jadi better juga. Okay? So I think that is one thing that I always learn dekat MRSM. Apa yang membezakan kita dengan orang lain adalah apa yang we put in. What we put in is what we get out. It's always say that if you work hard, you have to hustle, insyaAllah success will follow. And I think that is something that you learn very strongly dekat MRSM. Di MRSM lagi, saya dah ada satu cita-cita lah. Saya memang nak jadi petroleum engineer. Okay? So, bila saya dapat scholarship to study petroleum engineering daripada JPA, saya terus ambil lah. Walaupun it's not sponsored by Mara, bagi saya Mara yang membawa peluang untuk saya terus mendapat beasiswa tu. And that's helped by cikgu-cikgu counselor kat MRSM. Dia yang membentuk saya rasa nak jadi engineer based on my profile, what I like and all that. Saya memang nak jadi petroleum engineer. Bila saya pergi interview pun saya minta nak jadi petroleum engineer. Dan terima kasih saya kepada pendidikan saya yang ada kat MRSM yang dapat memberi peluang untuk saya mendapat scholarship belajar ke luar negara lah masa tu. We provide an end-to-end answer for everything petroleum. Uzma Group, doing it the Uzma way. Pada tahun 2000, still young at that time at 28 years old, I decided to set up Uzma. Is dilahirkan basically from my vision of saying that saya rasa orang Malaysia ni boleh buat banyak benda. Kita ada kemampuan, kita ada kebolehan, tapi kita tak ada peluang. So masa tu saya rasa harus saya mencuba untuk menubuhkan satu syarikat yang beri peluang kepada orang kita sendiri untuk compete dengan syarikat-syarikat asing. Alhamdulillah tahun ni Uzma is 20 years old. Okay, we are listed in Bursa Malaysia. It has given a peluang to more than 2,000 people working in the organisation. Okay? Menunjukkan orang kita ni kalau diberi peluang, kalau berani sikit, kita boleh buat sendirilah. That's how I see it. Maybe I start with Dr. Khalid. Can you update a little bit on the tender status? Have you ready for this one? Currently, the
the comparison about 90% lah. Dekat Uzma itself pun ramai orang MRSM, daripada MRSM Kota Baru, Balik Pulau, Berseri and all that. Kita ada semua daripada technical. Our CFO, Uzma Berhad CFO is also Ansara, Ansara Berseri. Our CEO upstream also Ansara, Ansara Berseri juga saya rasa. So MRSM melahirkan ramai, bagi saya, orang yang, because capabilities ni banyak benda, tapi yang membezakan is kat dalam, how your fighting spirits. So I think the whole ecosystem in MARA punya education is a proven already, okay? And nothing speaks better than the results. And you've seen a lot of people either in professional, in corporates, in anything. It's a lot of orang daripada MRSM. So I'm very proud of that. I used to say to people, MRSM ni bukan sekolah sains, bukan sekolah berasrama penuh, bukannya sekolah agama, bukannya sekolah sukan, bukannya sekolah akademi tinggi. Tapi MRSM ni semua tu, everything, and above that is everything that. So MRSM ni is a suitcase of everything. Everything start from a dream. Semua kita bermula daripada impian, okay? Then, but we have to work to meet this cita-cita kita. MARA is always there. MARA akan memenuhi harapan dan juga akan mencipta masa depan anda. So, teruskanlah impian anda. Keep the dream alive. Terima kasih MARA.